Majlis Pelancaran Perikatan Nasional Negeri Terengganu pada Sabtu ini bakal menyaksikan kemeriahan luar biasa dengan jangkaan seramai 10,000 orang menghadiri majlis berkenaan. Ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri Terengganu, Datuk Razali Idris berkata, majlis yang diadakan di Dewan Tok Guru Perkarangan Masjid Rusila Marang Terengganu itu akan dihadiri ke semua parti komponen termasuk daripada Semenanjung Malaysia dan Sabah. Pelancaran Perikatan Negeri Terengganu Perikatan Nasional ini sebenarnya adalah satu untuk membuktikan kepada rakyat Negeri Terengganu bahawasanya Perikatan Nasional ini adalah satu gabungan yang meyakinkan kita untuk kita berhadapan dengan pilihan raya yang ke-15. Jadi ini membuktikan kesungguhan yang tidak ada tolak bandingnya. Kesungguhan PAS sebenarnya, sebab PAS yang memerintah Negeri Terengganu sekarang, kesungguhan bersatu, gerakan bersama-sama, kita menggembelingkan tenaga untuk memastikan Perikatan Nasional dapat mempertahankan Negeri Terengganu di mana yang kita ada pada hari ini. Dalam pada itu katanya, semangat anak muda yang sebelum ini suram dapat dilihat kebangkitan mereka yang secara sukarela membantu persiapan majlis berkenaan selama seminggu. Razali berkata ia merupakan bukti penerimaan rakyat Terengganu terhadap parti yang memperjuangkan rakyat dan berintegriti. Kalau kita tengok dalam seminggu ni, besok dah final, hari ini terakhir. Seminggu ni kita tengok kebangkitan anak-anak muda yang bersama-sama dengan kita, yang ada di kalangan mereka ahli bersatu yang tak pernah masuk parti, tak pernah masuk parti, datang secara sukarela memasang bendera, memacak bendera, bermulanya daripada Jambatan Kuala Ibai sehingga ke Jambatan Marang. Di situ kita nampak ada sokongan yang selama ini mungkin silent. Jadi ini satu permulaan saya lihat yang sangat baik. Dan penerimaan orang PAS, penerimaan orang bersatu dan penerimaan gerakan, kita nampak ada satu base ya, untuk memberi tawaran baru kepada rakyat Negeri Terengganu. Menurut beliau, majlis berkenaan bakal membuka tirai dengan ucapan alu-aluan daripada Menteri Besar Merangkap Pengerusi PN Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, disusuli ucapan daripada Timbalan Pengerusi PN Pusat Tan Sri Abdul Hadi Awang sebelum pelancaran disempurnakan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dalam masa yang sama, kita juga sampaikan wakilah pengerusi kawasan. Kawasan ini parlimen lah, 8 parlimen dan termasuk dengan jawatan kuasa negeri. Kata Razali, Masjid Rusila dipilih sebagai lokasi bagi mengadakan majlis berkenaan kerana kawasannya yang luas dan terdapat kemudahan sedia ada bagi mengadakan majlis. Kawasan dia pun agak luas dan cukup untuk kita membuat majlis pelancaran. Buat pelancaran tu di tempat yang dah ada. Contoh di Terengganu ni, di dataran Tok Guru ni, dia dah ada Dewan Orang Ramai, dia dah ada siaplah, cuma kita tambah sikit-sikit tadi. Rusila ni tempat yang terbaik lah. Lagipun Tuan Guru Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional Pusat, rumah dekat situ. Selain daripada majlis pelancaran, atur cara bermula pada pukul 9 pagi dimulakan dengan sesi dialog ruang belia Majlis Pemulihan Negara MPN, perjumpaan bersama nelayan serta jamuan rakyat, perjumpaan pimpinan bersatu Negeri Terengganu, mesyuarat Perikatan Nasional Negeri Terengganu serta kuliah maghrib khas oleh Ustaz Kamaruzaman Abdullah. Dalam pada itu, beliau menyeru orang ramai terutamanya yang berada berdekatan untuk menghadiri bagi menzahirkan sokongan kepada Perikatan Nasional seterusnya dapat memeriahkan serta menambah barakah majlis berkenaan.